Oh, kapit pa eh. Okay, soy tam. Yes. Oh, just come forward. Yeah, I haven't start yet. Siapa masak? Saya. Masya Allah. Siapa yang Cina? Saya. Ah, ya. Yeah. Nampak macam Melayu je. Ya. Yeah. Orang Klang? Orang Klang. Orang Pulau Ketam. Hah? Kelantan. Kelantan mana? Pulau Ketam. Oh, Pulau Ketam. Ni orang Kelantan juga. Orang Bacok. Mi kari ada? Hello, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita orang dekat Klang nak cuba makanan Cina Muslim. Cici Yiyi, Cici Yiyi, jom kita jalan. What's the name of place? Cici Yiyi. Yi Chi Hua. See how to walk. Perfect road, then suddenly. Kat belakang sana TSY Mi Kari, tapi kedai dah terbakar, so dia pindah sebelah sana. So now we are walking towards Cici Yi. Allah, saya nak jalan ni. So hard to walk. Adik buat apa adik? Cuci longkang ke? Adik buat apa adik? Cuci longkang ke? That must be the brother. Bing Su. Persatuan Kaum Li Tiong In. Wow, look at that. Ayah. Leaking water somewhere. I need to go and report to Shah. Oh no, this is a private park. Oh, these trees are old. This one's like in KL show fall already. Man. Now I can walk outside lah. We've got glass some more. Ayo. Ini baru buat kot. Madam Lee. Natural Country Senyan Bahad. Monitoring water, voice, water control. So classic lah the signboards. And then we are here. This is Zhonghua, I think. Private. Yeah. Restaurant Muslim Ahmad Ong. Restaurant Yi Chi Yi Chi Yi Chi Chi Hi. Got some fun, I know. Yes. No entry. Yong Tau Fu. Oh, got pao. Soup curry spicy. Nasi lemak sana. Sizzling imi, wantan mi and yonke. Nasi lemak cik noni. Nasi lemak biasa RM3. Nasi lemak sotong serang. Ini ada mi curry inside. Ji jong man yong tau fu mi kicap. Ada surau, ada makanan, fish dumpling, soya cincau, kari mie,
lor mi, dry curry noodle, nasi goreng Cina, curry chicken kimpo, Hokkien mi, kopi tiga warna mi goreng, limau asam boy. Let's go see the food. Ice kosong. Niko. Cafan. Oh, papetai. What is that? Soy tam. Yes. Oh, just come forward. Yeah, I haven't tried yet. Siapa masak? Masya-Allah. Siapa yang Cina? Saya. Ayah. Nampak macam Melayu je. Ya. Orang Klang. Orang Klang. Anak Pulau Ketam. Hah? Kelantan. Kelantan mana? Pulau Ketam. Oh, Pulau Ketam. Ni orang Kelantan juga. Orang Bacok. Mi kari ada? Mi kari. Wah, this one is a Yongchong kari. It's the pork version chicken. Yeah, yeah. Rawang bawang halia. Rawang bawang halia, no, not vinegar. Very nice. This one they use pork one last time. No. No. Ini kalau dekat masyarakat Cina kan, kalau perempuan habis beranak. Oh, pantang. Oh. Tapi dia kuat tak macam ni banyak. Saya sengaja buat banyak. Yalah, buat Melayu star. Ini apa rendang? Ini kamhiong ayam. Oh, kamhiong. Ni rendang. Rendang, daging. Daging. Ya. Masya Allah. Ini kompau ayam. Kompau, ha. Ini tempe Melayu. Ya. Sour. Saya sour. Oh, sweet sour. Oh. Ini sweet sour. Ya. Ini petai. Sambal bawang besar. Oh, Masya Allah. Itu nasi lemak bukan sama. Lain. Tahu, yang tahu? Bukan, bukan you punya. Saya punya. Oh, you punya. Mi kari you punya. Mi kari. So, star Cina. Ya. Dekat menu saya. Oh, got garlic bread also. They're not eating. I'm taking the set. Lunch, right? Like the petai. Really? The tempeh. Tempeh. I like that. Hokkien. Hokkien. Ni kari ada? Ni kari ada. Bagi bihun kuih tiaw. Ni kari itu. Ni kari ni. Itu saja? Itu saja. Basuh tangan, cuci tangan. The kitchen is where my meat curry is coming from. Wow, they cook fresh. They cook fresh. You need to fresh ayam teh. Okay. They cook fresh, you know. I saw her pour the santan in. Nice. Very ching and nice. I try first chicken or soup is nice and try the sambal. The thing is that
sour kan. Dia tak ada basuh tangan punya lah, dia pakai tisu. Oh, ya. Very nice, just like what is chicken broth? Not enough santan. But the spiciness okay lah. Pakai santan kotak lah. Very nice, it's very light. A lot of noodles lah for 8 ringgit. Wow, so much. I cannot finish. Look at that. Look at the noodles. Highly recommended. Ahmad Ong. Or Ong Chi Chi. Chi Chi Chi.